Seperti yang kita janjikan, kita bersama dalam segmen Astra Wani bersama dengan sastrawan kita ni untuk mengetahui mengenai dengan apa sahaja mengenai dengan sastra. Tapi pada hari ini mengenai dengan saiz imej dalam penggambaran, kerana penggambaran ini salah satu cabang seni juga. Satu kesinambungan bersama dengan tuan kita ni yang kita ni jemput pada hari tetamu kita bersama dengan Yang Mulia Tuan Haji Muhammad Hussein bin Abdul Rahman, Setiausaha 1 Astra Wani. Assalamualaikum, selamat datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sihat Tuan? Ya, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi tadi sempat berbincang-bincang mengenai dengan VLS, LS, MLS. Kalau MLS itu malas tu namanya. Adakah yang malas? Tapi sebenarnya apa yang akan kita bawakan pada hari ini saiz imej dalam penggambaran. Kalau Ketani yang Ketani melihat di Rampai Pagi ini ketika ini MLS ataupun MS. MS. MCU. Medium shot. Medium short, kadang-kadang juga MLS juga. Okey. Jadi tadi akan mengetahui lebih jelas lagi mengenai dengan saiz imej dalam penggambaran. Jadi mungkin Tuan boleh mengongsikan bila memperkatakan tentang skrip televisyen ini. Jadi perlu diketahui tangga dan juga peringkat kerja penerbitan. Jadi apakah yang dikatakan sebagai 5 tangga penerbitan sebelum kita mengetahui yang tadi kita cakapkan VLS, LS dan sebagainya. Jadi silakan Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sekalian. Dulu beberapa waktu dulu, ada 2-3 bulan dulu lah, saya ada memperkatakan mengenai cara-cara menggambar videografi. Jadi videografi salah satu cara juga menggambarkan dalam production namanya kan, penerbitan. Dalam penerbitan ini apa saja rancangan, ia ada 5 peringkat stages. Satu mula-mula idea. Kita mesti ada idea macam mana apakan kita ni buat itu kan, sama ada hiburan ke apakah, sukan ke apakah, dokumentari. Lepas ada idea baru dibuat perancangan. Secara singkat saya menerangkanlah. Perancangan, lepas pada perancangan baru ada penggambaran dan sebagainya. Penggambaran, dan lepas itu penyuntingan sebagainya, dan kemudian baru segala-galanya dirumuskan pada peringkat kelima, iaitu ialah macam mana mendapatkan feedback apa dan sebagainya, laporan dan sebagainya. Itulah 5 peringkat dalam penerbitan rancangan. Apa saja rancangan televisyen. Jadi itulah proses-prosesnya sebelum terhasilnya apa yang penonton dapat nikmati bersama. Di bawahnya itu banyak lagi tu kan, macam kirakan macam idea itu, macam mana buat idea misalnya. Saya pernah rapat je macam mana mencari idea ni kan. Ada peringkat-peringkatnya lagi kan, macam mana cara menginterview orang dan sebagainya. Jadi itu masuk dalam perancangan. Jadi ingin diketahui mengenai dengan yang ketiga ni Tuan, mengenai dengan dalam syuting itu, dalam penggambaran itu kadang-kadang ada sesetengah penulis ataupun yang menghasilkan penggambaran itu akan menghasilkan satu storyboard. Jadi mungkin boleh diketahui mengenai dengan apa yang dikatakan sebagai storyboard ini. Ya, kita ni sebaiknya kita ni ada satu perkara yang dikatakan storyboard. Storyboard ini ialah lakaran ataupun lukisan untuk memperlihatkan apa peringkat-peringkat dan kategori gambar itu. Jadinya dari sana ada sebagai pandulah. Storyboard itu cuma sebagai lukisan, tapi yang sebenarnya syutingnya itu kadang penggambarannya itu yang benar-benar yang akan dibuat. Misalnya apa kan kita dibuat pada peringkat awal. Kemudian mungkin ada kategori yang melihat kejutan, mungkin pakai close up. Jadi lukis close up besar-besar. Jadi ini yang diikut dalam syuting sebagai guide supaya nanti bila masa kata penggambaran indah kacau bilau. Apakah kau buat ni? Apakah kau buat dulu kan? Jadi itulah mesti ada storyboard. Di sanalah misalnya ada jenis-jenis images kita ni kan buat. Kalau seorang penerbit apa-apa dia tahu ni hafal sudah dalam ujung jarinya. Misalnya VLS, LS, MS, MCU dan sebagainya. Jadi itu sudah dihafalnya kan tu. Jadi dapat dimengerahkan kepada juru kamera
apakah perlu diambil apa jenis shot kan dia ambil dan sebagainya. Jadi memudahkanlah sebenarnya kalau ada storyboard berkenaan ya. Jadi di sini tadi bercakap mengenai dengan size image ni. Mungkin boleh dijelaskan lagi secara terperinci mengenai dengan size image ni. Ya. Kalau katakan kita mengambil jarak jauh VLS, atau ada gunanya. Atau ada gunanya pasal katakan mengestablish keadaan tempat itu misalnya. Kalau dalam drama misalnya perkahwinan atau kita menggunakan drone tinggi. Sekarang ini banyak orang menggunakan drone tinggi sebagai establish. Tapi kalau kita melihat gambar orang surprise kejutan, kalau kita pakai drone dari jarak jauh, tidak ada kesan kan. Tadi terpaksa menggunakan close up. Nampak ekspresi muka. Close up. Nampak kejutan kan. Kejutan, surprise. Ataupun orang dalam rancangan menyanyi. Kalau kita ni, sebenarnya saya katakan dulu ni, kalau kita ambil very long shot jauh, macam leading yang nampak penyanyi. Bila mengatakan high tone, suara tinggi, tidak nampak banyak kesan. Tapi kalau gunakan VCU misalnya, atau ECU, extreme close up, nampak mimik orang yang menggunakan suara apa sekali. Kalau sedih, nampak kan keluar air mata tu. Jadi itu berkesan, itu gunanya shot ni. Kalau kita ambil long shot, macam mana? Tidak nampak. Tapi long shot ada gunanya untuk establishment. Sama juga kalau di luar negeri, kalau kita melihat orang berita, kalau menggambar kadang-kadang long shot, tidak ada kesan. Tapi kalau mengambil tight shot, shot orang katakan orang berkelahi, nampak orang berkelahi benar-benar. Jadinya kadang-kadang ada pengarah beritanya jangan ambil tight shot, macam mengganggu. Pasal bila tight shot satu ia macam bergerak laju kan. Jadi kesannya tu lain efeknya daripada ambil long shot. Macam itu. Jadi ada pelbagai shot ini, ada pelbagai kesan-kesannya untuk mungkin menyuntikkan sebarang emosi yang diinginkan kepada penonton kita ni. Mungkin kadang-kadang kalau extra long shot atau extra close up, extreme close up. Kalau tiba-tiba dirampai pagi ni extreme close up arah muka saya, mungkin memberikan kesan yang mengejutkan kepada penonton kita ni, ataupun juga ada efek jenaka kadang-kadang selalu digunakan di dalam komedi juga ni. Mungkin boleh ditanyakan kepada tuan ni, dalam penggambaran ataupun dalam proses mereka storyboard dan ada ada dimasukkan mengenai dengan shot-shot ini, mengambil masa berapa lama ataupun adakah kadang-kadang terpaksa ditukar? Seperti itu, ia sebagai guide saya tu, storyboard itu. Tadi boleh menukar pulang, atau dari perangkat penyuntingan lah. Tapi kita kena mesti hafal. Ada lagi ceritanya mengenai itu kan dalam clipboard. Clipboard lain lagi ceritanya supaya kita ingat bila berada di bilik penyuntingan. Kalau bertambah, kurang bertambah sama sekali. Ini semestinya sama. Itu guideline saja. Okey. Jadi maknanya di sini image itu pembawa cerita. Pembawa cerita lah. Mungkin boleh diterangkan lagi ni perkara ini lebih lanjut. Ia pembawa cerita. Misalnya dengan hanya menggunakan image, kita ni boleh tahu apa ceritanya. Apa ceritanya yang berlaku. Tanpa ada suara pun kita ini tahu. Pasal kesannya kan, apalagi bila ditambah dengan suara, katakan bila kita ni melihat antulah, katakan anulah, kita gali arah cacak, ambil long shot berjalan, tiba-tiba kacak tu gugur. Gugur. Kalau dia ambil long shot, ini ada kesan, tapi bila dikejut, dia akan close up cacak, hinggap tadi bau. Kemudian dibari lagi muzik yang kejutan. Jadi ada impact. Ketani supaya penonton pun kadang-kadang terkejut. Terkejut. Bukan saja yang pelakon terkejut, ketani pun terkejut. Sama je macam orang buat cerita hantu misalnya. Hantu macam tu kan. Betul. Cerita hantu. Berjalan, long shot kan. Berjalan perlahan, muzik perlahan. Tiba-tiba, kejutan. Lihat ular. Ular radikan mematuk. Jadinya, kejutannya tu macam tu. Jadi ia sebagai urutan cerita tu macam mana. Jadi sebenarnya berkepentingan ya bila kita ni tahu macam mana cara pengambilan saiz gambar dan juga sebagainya, apa nama-namanya. Dan ini kalau orang kita ni melihat filem ataupun drama dan sebagainya, itu biasa untuk kita ni. Jadi
bagi mereka yang melakukan sebenarnya dah ada kejutan tuan, tapi cuma ditambah dengan bunyinya dan kemudian cara mengedit ataupun penyuntingan shot-shot berkenaan. Kalau dalam bidang drama memang banyak kita ketahui. Ini bukan saya setakat pengarah ya, dan juga bagian penerbitan. Pelakonnya pun tahu. Mengetahui. Kalau tadi macam seperti yang Tuan katakan, tiba-tiba Caca tu gugur. Baru Ketani mendengar saja, kalau Hani sendiri macam mana kalau Caca gugur? Memang terperanjat dan melompat naik ke kerusi. Jadi mungkin itu yang ingin digambarkan, tapi bukan saja gunakan pelakon. image yang sesuai. Macam orang buat video orang kahwin misalnya, kadang-kadang di pelaminan, ambil long shot, nampak ahli keluarga ramai-ramai, ketawa-ketawa. Tiba-tiba menyeronokkan cincin. Kalau long shot dia nampak. Semua dia dibuat nampak. close up. Cincinnya tu kan, kalau boleh kita lihat permatanya tu. Betul. Jadi ada kesannya tu. Oh, cantik cincinnya tu. Cuma tu kan. Jadi sebenarnya ia ada penceritaannya kalau Tani sudah sunting video-video berkenaan, dan juga perkara ini bukan mudah untuk dilakukan bagi mereka yang membuat videografi, penggambaran. Videografi dan juga penggambaran ini. Dan kalau tadi sedikitlah nanti kita akan terangkan mengenai dengan VLS, LS, MLS dan sebagainya. Sebenarnya kita ingin menyaksikan juga satu sisipan video yang mungkin boleh diulaskan oleh pihak Tuan sendiri. Ya boleh, kita ada contoh lah. Ya, sebagai contoh kita ni. Ini dia. Jadi mungkin boleh diulas ni. Ini cerita mengenai anulah. Ada long shot, ada medium shot, ada close up. Dia ceritanya mengenai orang ini pakai teknologi. Selampau teknologi sangat. Jadinya ia pakai teknologi suara. Sana suruh ke pintu bersuara saja. Tiba-tiba ia cabut gigi. Cabut gigi, bila lepas cabut gigi itu suaranya berubah. Bila pukul apa, anu tu anda menerima yang teknikal ni. Untuk membuka pintu. Membuka pintunya. Tidak mengenal. Bila cabut gigi, lain bunyinya. Mana mau terbuka. Tapi ceritanya tu dari segi visual macam-macam tu close up. Ada macam close up, keadaan. long shot, macam mana close up lagi. Marah akan pintunya tu, dia mau membukai. Pasal suaranya sudah berubah lepas dia cabut gigi tu. Itulah. Jadi ini shot-shotnya tu sebenarnya. Itu close up. Ada sebenarnya mungkin dari shot-shot berkenaan dapat Ketani lihat point of view dari pelbagai dari karakter, point of view Ketani sebagai viewer juga, tapi point of view ada neighbournya je tadi, ada dia punya orang sebelah, orang sebelah pun ada point of view-nya, dan juga point of view pintu itu sendiri dapat Ketani lihat dari kesan-kesannya melalui shots-shots demikian. Iyalah, kalau kita menggambarkan, kalau kita menggambar tu mesti jadi plan tu supaya ia bertentangan. Katakan kereta tu berjalan sini. Dia kata angle-nya Ketani lalai, tidak kena pada angle itu. Kadang-kadang bertentangan. Sepatutnya berjalan. Jadi ada kontinya lah. Kontinya mesti ada angle-nya mesti lurus tu. Sama juga penggambaran yang tadi itu kan. Di mana menunjukkan dari mula-mula berjalan. Jadi kamera melihatkan dia berjalan itu masuk memberi arahan tutup anunya api tertutup sendirinya pakai bulut ni pakai suara. Buka pintu. Kemudian dia bila balik dari cabut gigi suaranya sudah berubah. Sudah lurus. Jadinya bila dibuat command dia terbuka. Open the door, indah mau terbuka pintu tu kan. Sedangkan orang sebelah sana pakai kunci. Dia yang menggunakan teknologi baru ni ada juga disadvantage-nya kan. Ketidakbaikannya. Bila arahan tu suaranya lain, indah tembak terbuka je. Jadi gunakan shot-shot itulah images apa semua sekali. Ada yang close up, lihat kunci pintu apa sekali kan. Itu ceritanya kan. Ada efek, ada kesan jenaka je, ada kesan komedi daripada shot-shot berkenaan. Walaupun kita ni tidak dapat mendengar yang suaranya sebenarnya seakan-akan bertukar, seakan-akan orang yang tidak dapat berkata-kata. Tetapi ada dari penceritaan, dapat kita rasakan penceritaannya melalui shot-shot yang dipaparkan tadi. Ada message-nya lah. Jangan sekali menggunakan teknologi kunci rumah sahaja. dengan teknologi berkenaan. Dah mau terbuka kunci dah. Jadi itulah ya. Jadi dengan adanya penjelasan yang kita bawakan pada hari ini dalam segmen Astrawani ini, Saiz Image dalam penggambaran. Jadi saranan Tuan sendiri bagi mereka yang terlibat untuk membuat penggambaran dan juga sebagainya, ataupun mungkin para belia Ketani yang baru berkecimpung. Jadi apalah? Yalah, sekarang ni banyak orang mengutamakan gambar
video, sebenarnya gambar orang kahwin. Jadi untuk memberi kesan yang baik, jangan macam saya melihat kadang-kadang dari jauh, orang itu menggambar di panningnya kamera itu. Apa hasilnya sekarang? Jadi dapat kita melihat macam mana hasilnya nanti. Kalau saya belajar apa ni mana shot ni, visual ada long shot itu, ia boleh menggambar kadang-kadang daripada long shot itu. Ia menggambar kelihatan tetamu misalnya. Kemudian tetamu itu mungkin depannya ada buah tangan. Kalau kita ambil close up buah tangan tu alangkah cantiknya. Kita mengambil long shot itu kan. Jadi ini macam-macam lah. Itu baru kan majlis perkahwinan, sama juga dengan apa juga rancangan kita ni buat kan. Sekarang ni banyak orang membuat production house. Jadi jangan selarah-larahnya lah, belajarlah macam mana. Sama juga termasuk juga orang menulis skrip dan penulisan. Ia mesti juga memahami apa semua sekalian ini supaya dapat jadi pandu untuk dijadikan satu persembahan yang baik. Jadi itulah antara penjelasan yang dapat kita bawakan dari segmen Astra Wani pada pagi ini. Satu image dalam penggambaran. Semoga dengan adanya penjelasan ini, penerangan ini dapat memberikan lagi ilmu dan juga suntikan motivasi, semangat kepada para belia kita yang ingin mencuba dalam bidang penggambaran dan juga memperbaiki. Sekiranya kita ni ada sudah kemahiran tapi kita ni perbaiki lagi. Jadi ribuan terima kasih untuk Tuan Haji kerana sama-sama memberikan penjelasan dengan segmen kita pada hari ini. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukur Alhamdulillah. Dan kita telah pun bersama sebentar tadi bersama dengan Yang Mulia Tuan Haji Muhammad Hussein bin Abdul Rahman. Kita telah pun mempelajari serba sedikit mengenai dengan saiz image dalam penggambaran. Jadi bukan sahaja bagi belia-belia ketani yang menjadikan seni penggambaran ataupun seni perfilman dan videografi ini sebagai satu perusahaan dan juga sebagai satu career, tetapi juga sebenarnya berguna kepada saya sendiri yang suka mengambil gambar. Sebenarnya suka mengambil gambar, suka mengambil video untuk dikongsikan di dalam laman-laman media sosial. Jadi kalau mungkin panning kata Tuan tadi. Kalau panning itu mungkin untuk melihatkan pemandangan dan sebagainya. Tapi mungkin bolehlah diaplikasikan long shot dan juga extreme shot, bukan extreme shot. Extreme shot, extreme close up. Extreme close up untuk melihatkan lagi keindahannya secara detail. Jadi mungkin dapat diintegrasikan di dalam kehidupan kita ni seharian sebenarnya tu ya. Jadi banyak sebenarnya. Kalau VLS very long shot, LS long shot, MLS medium. Rasanya medium long shot, medium close up dan extreme close up. Jadi kita ni sudah dapat basic. Jadi mungkin ada di antara bis kita yang terinspirasi untuk mencoba menggunakan handphone sendiri. Jadi kenapa tidak ya untuk mencoba. Misal kata ada makanan tradisi di depan mata, jadi bolehlah buat dulu very long shot. Kemudian extreme close up, melihatkan bawang-bawang dan juga ramuan-ramuan yang terdapat di dalam makanan tersebut. Kadang-kadang kalau kita ni memandangkan juga cuti sekolah, kadang-kadang kita ni akan membawa anak-anak kita ni ataupun keluarga kita ni untuk mengunjungi tempat yang menarik di negara Brunei Darussalam. Jadi mungkin dapat kita ni bukan saja panning hanya Tuan tadi, tapi kita ni cuba close up apa sahaja barang-barang yang menarik yang dapat kita ni kongsikan kepada pengguna-pengguna media sosial kita ni. Mungkin saja dapat di close upkan kepada pemain congkak tersebut ataupun terkiding yang dibawa. Mungkin itu dapat difokuskan supaya orang akan mengetahui mengenai dengan elemen-elemen bahasa Melayu dan juga elemen-elemen kebrunaian ketani, tradisi ketani melalui video berkenaan. Jadi itu bukan sudah ada mempunyai idea. Kenapa tidak ketani mencoba anak-anak kita yang suka dengan gadget, yang seringkali orang tadi memegang handphone ni ke sana kemari. Jadi ketani bagi kontes ataupun ketani bagi pertandingan untuk mereka membuat satu video berdurasi 1 minit sahaja, tapi kita lihat macam mana angle-nya, macam mana shot-nya dan sebagainya. Jadi itu merupakan satu lagi motivasi untuk orang dan juga pencambahan minda dan juga mungkin saja ianya akan memberikan satu minat kepada mereka ya. Dari idea jadikan storyboard. Jadikan jua satu plan, satu apa yang kita ingin lakukan supaya kita dapat menghasilkan sesuatu itu dengan lebih sempurna lagi. Baiklah Ada, itu dia segmen Astra Wani yang telah pun kita bawakan pada hari ini.